UMNO menyokong mana-mana calon yang akan diputuskan untuk mewakili Kerajaan Perpaduan bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Baru 11 Mei ini. Presidennya Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, prinsip UMNO adalah menghormati kerusi-kerusi yang telah dimenangi oleh parti-parti komponen dalam kerajaan. Jelasnya calon yang dimuktamadkan akan diumumkan sendiri pengerusi Kerajaan Perpaduan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya fikir kita harus berada di dalam keadaan harmoni politik kerana kita mahu sama ada di peringkat negeri atau peringkat pusat, perkara-perkara ini hendaklah kita selesaikan, dan ini akan mempermudahkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku pengerusi Kerajaan Perpaduan untuk mencari titik persamaan. Dan insyaAllah jika ada perbezaan-perbezaan, pada hemat saya ianya akan dapat disisakan dengan cara yang paling terbaik. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian mesyuarat berkelompok cawangan-cawangan UMNO dan jamuan Hari Raya Aidilfitri 2024 UMNO bahagian Hulu Selangor di MRSM Ampang Pecah di Kuala Kubu Baru pada Ahad. Mengulas lanjut, Ahmad Zahid yang juga Timbalan Perdana Menteri berkata beliau telah bertemu dengan Presiden MCE Datuk Seri Wee Ka Siong berhubung cadangan agar calon PRK dipilih dalam kalangan Barisan Nasional. Jelasnya beliau memahami kenyataan yang dibuat Ka Siong ketika itu. Dalam masa sama, Ahli Parlimen bahagian Datuk itu berpendapat kenyataan yang dibuat pihak berkenaan adalah penggilian parti masing-masing dan berharap ia bersifat sementara.